Untuk pengenalan, maksud rasuah ialah perbuatan menyalahgunakan kuasa, jawatan atau kedudukan untuk mendapatkan keuntungan peribadi sama ada dalam bentuk wang, hadiah, layanan istimewa ataupun keistimewaan tertentu. Ianya melibatkan perbuatan seperti memberi, menerima, menawarkan atau meminta suapan bagi mempengaruhi keputusan ataupun tindakan seseorang. Mari kita tengok faktor rasuah Kelemahan peribadi dan tekanan kewangan dan tekanan kerja merupakan faktor yang menyebabkan seseorang melibatkan diri dalam rasuah. Rasuah sentiasa berlaku apabila kekurangan didikan agama dan iman serta taqwa dalam diri atau mempunyai sikap tamak dan ingin cepat kaya. Individu melibatkan diri dalam rasuah kerana terlalu stres dan kos sara hidup semakin hari semakin meningkat dan gaji yang diterima tidak setimpal dengan tugas yang mereka lakukan. Oleh itu, kes rasuah berlaku sepanjang masa. Baiklah, seterusnya saya akan membincangkan tentang kesalahan rasuah, akta berkaitan dan hukuman. Kesalahan yang pertama, menerima suapan iaitu di bawah Seksyen 16 Akta SPRM 2009. Contohnya, pegawai kerajaan menerima RM10,000 daripada kontraktor untuk meluluskan projek. Hukumannya, penjara sehingga 20 tahun dan didenda lima kali ganda nilai suapan atau RM10,000 tergantung kepada nilai yang lebih tinggi. Kedua, memberi atau menawarkan suapan di bawah Seksyen 17B Akta SPRM 2009. Contohnya, syarikat menawarkan hadiah telefon mahal kepada pegawai jabatan untuk mempercepat kelulusan permit, Hukumannya, penjara sehingga 20 tahun dan didenda 5 kali ganda nilai suapan. Ketiga, penyalahgunaan jawatan kuasa di bawah Seksyen 23 Akta SPRM 2009. Contohnya, Ketua Jabatan memilih syarikat milik adiknya untuk projek kerajaan tanpa tender terbuka. Hukumannya penjara sehingga 20 tahun dan didenda 5 kali nilai suapan. Sekian. Keempat, mengemukakan maklumat palsu di bawah Seksyen 18. Akta SPRM 2009 Contohnya, pegawai kerajaan membuat tuntutan palsu. Hukumannya, penjara sehingga 20 tahun dan denda 5 kali ganda nilai sopan atau minima rm ringgit, terkandung kebelan nilai yang lebih tinggi. Yang kelima, Liability Corporate Di bawah Seksyen 17A Akta SPRM 2020 Contohnya, pekerja, ejen atau mana-mana wakil syarikat telah melakukan perbuatan rasuah dalam nama syarikat. Hukumannya, penjara sehingga 20 tahun dan denda 10 kali ganda nilai sopan atau minimum 1 juta ringgit terkanon kepada nilai yang lebih tinggi. Seterusnya ialah implikasi individu. Apabila seseorang terlibat dalam rasuah, maruah diri akan tercemar dan ke kepercayaan orang lain hilang. Tekanan emosi juga meningkat kerana hidup dalam ketakutan dan rasa bersalah. Selain itu, individu boleh menghadapi masalah kewangan akibat denda atau kehilangan pekerjaan. Akhir sekali, mereka boleh dikenakan tindakan undang-undang. Jelaslah bahawa rasuah bukan sahaja merosakkan masyarakat, tetapi turut menghancurkan kehidupan individu. Antara implikasi rasuah terhadap organisasi adalah menyebabkan kehilangan kepercayaan pelanggan, masyarakat dan rakan niaga akan hilang keyakinan terhadap organisasi yang tidak berintegriti. Selain itu, rasuah membawa kepada kerugian kewangan. Dana organisasi disalahguna mengakibatkan projek terganggu dan kos pengurusan meningkat seterusnya berlakunya penurunan produktiviti. Pekerja hilang motivasi apabila melihat ketidakadilan dan suasana kerja menjadi tidak sehat. Akhirnya, organisasi menghadapi risiko undang-undang, contohnya siasatan, denda dan tindakan mahkamah yang boleh menjejaskan operasi. Slide ini menunjukkan implikasi rasuah terhadap negara. Yang pertama, ekonomi negara akan merosot kerana uang disalahgunakan dan pelabur hilang keyakinan. Yang kedua, kadar kemiskinan meningkat apabila bantuan tidak sampai kepada rakyat yang memerlukan. Selain daripada itu, rakyat juga akan kehilangan kepercayaan terhadap pemimpin, menyebabkan ketidakstabilan politik. Akhir sekali, reputasi negara tercemar di mata dunia dan menyukarkan pembangunan jangka panjang. Bila rasuah menjadi budaya, derita rakyat menjadi warisan. dan sejarah telah mencatat bagaimana satu bangsa bangkit menolak bayang-bayang pemerintahan yang hilang arah kerana kerakusan. Langkah mengatasi isu integriti dan rasuah merangkumi beberapa tindakan utama. Pertama, penguatkuasaan undang-undang perlu diperkukuh agar hukuman dikenakan secara adil tanpa mengira pangkat. Kedua, pendidikan dan kesedaran masyarakat dipertingkat melalui penerapan nilai integriti sejak sekolah serta kempen anti rasuah. Ketiga, budaya integriti di tempat kerja diperkuat dengan melaporkan salah laku dan melindungi pemberi maklumat. Akhir sekali, kepimpinan berintegriti amat penting dengan pemimpin menunjukkan sifat jujur, amanah, telus dan bertanggungjawab. Pengajaran yang boleh kita ambil daripada kesan rasuah ini ialah Rasuah mengajar kita bahawa integriti dan ketulusan adalah asas penting dalam memastikan pentadbiran negara berjalan dengan adil dan berkesan. Penyalahgunaan kuasa bukan sahaja melemahkan institusi kerajaan tetapi turut menjejaskan kebajikan rakyat serta pembangunan ekonomi. Oleh itu, penting bagi masyarakat untuk meningkatkan kesedaran, menolak amalan rasuah dan berani melaporkan salah laku. Implikasinya turut menunjukkan bahawa sistem pemerintahan perlu mempunyai mekanisme semak dan imbang yang kuat bagi mengelakkan pemusatan kuasa yang boleh membawa kepada ketidakadilan dan penindasan. Kesimpulannya, amalan rasuah merupakan isu serius yang memberi kesan besar terhadap kestabilan organisasi, ekonomi negara dan kepercayaan masyarakat. Antara punca utama berlakunya salah laku ini termasuklah penyalahgunaan kuasa, penyelewengan kewangan serta kelemahan dalam sistem pengawasan yang membuka ruang kepada perbuatan tidak berintegriti. Keadaan ini menekankan betapa pentingnya pemudaian nilai integriti dalam setiap lapisan kerja. Pelaksanaan sistem pelaporan yang telus dan selamat serta penguatkuasaan undang-undang yang tegas bagi memastikan semua pihak bertanggungjawab atas tindakan mereka. Secara keseluruhan, Usaha pencegahan rasuah menuntut komitmen berterusan daripada individu, organisasi dan negara agar ketelusan dapat dipelihara, maruah terjamin dan pembangunan dapat berlangsung dengan lebih mampan.